Assalamualaikum. Kereta saya terpaksa buka pintu 4-4 jemur dalam panas ni sebab masalah kereta ni lama tak gerak. Kulat naik. Tapi ada seorang hamba Allah dekat Facebook DM saya tanya teknik apa cara tips-tips nak beli kereta ni, RX-8 ni. Sebab dia kata dia minat RX-8 dan harga dah mula naik. Dan yalah, sebab saya memiliki kereta ni sejak 2019 dan saya akan ajarlah macam mana nak melihat RX-8. Jadi yang ni dah siap body kit cak ayam ni, body kit biasa-biasa dia. Kalau ori saya tak mampulah ni, Mazda Speed. Belakang pun Mazda Speed lah. Kalau ada body kit macam ni, maksudnya dia masuk body kit Mazda Speed lah. Lepas tu spoiler belakang ni ori. Rim Honda sebenarnya. Pakai center cone. So tak bolehlah bawa laju macam orang gila. Jadi kalau jumpa RX-8 yang rim ori bilah tu, simpan rim tu. Jangan jual dengan trade-in. Sebab nak cari dia punya center cone yang saiz susah. Ni pakai center cone lah. 17.7.5. Tayar 245. Depan tayar 235. Offset saya 35 kot. Jadi RX-8 satu lagi nak tengok ni. Getah ni. 700 kalau kat Acoy lah. Getah saja upah pasang 200, 1000. So getah ni pun kena tengok. Okey, satu lagi enjin. Jadi saya start enjin kemudian lah. Satu lagi kena tengok. Getah-getah ni masih okey lagi ke tak. Seat saya bertuah dapat set hitam kulit. Kalau manual original ni, seat dia apa ni? Seat dia adalah fabric ataupun fabric lah, bukan kulit lah. Tapi shock lah fabric sebenarnya. Apa tu, dia boleh grip gitu. Yang ni dia gerak-gerak. Jadi kalau tengok seat macam ni, maksudnya kita auto. Senang cerita, kita asalnya auto lah. Ataupun orang tu convert. Benda ni pun mahal gila. Kita tengok seat. Dia ada lagi tak benda ni? Ni dah koyak. Sama ada jahit. Yang ni pada pecah lah ni. Dah tak dapat diselamatkan. Kalau dapat, simpan lah. Apa lagi eh? Dia nak tahu area seat tu okey ke tak kan? Apa tu? Enjin lah. Enjin setiap RM100,000 memang kena servis lah. Ataupun, bukan servis. Overhaul. Sebab ni sifat dia memang compression akan berkurang. Daripada kilang je pun, dia akan compression sekitar 10 lah. Kalau overhaul dapat 10 lah. Saya rasa ni, dia akan lama-lama makin rendah. Sampai ke 6 ataupun 5.5 dia punya PSI dia. Jadi nak tahu engine sihat ke tak, ni sekali start je. Bagi fuel pump jalan dulu. Start. Macam tu je. Dia sekali start je. Ni dah bawa ronda-ronda, dah start lama pun off. Dia akan sekali start je. Itu tanda compression bagus lah. Jadi kita tak nak beli kereta. Kalau beli dapat kereta yang susah start, minta kurang lah. Sebab cost overhaul kita letak dalam RM8,000 lah. Overhaul ada je kedai boleh buat. Kat Johor ni apa tu, ada satu kedai boleh buat. Kat KL pun ada kedai boleh buat. Overhaul tu maksudnya dia overhaul lah, buka enjin, ganti getah-getah dalam tu. Okay. Ini aluminium. Original memang dapat aluminium lah. Kalau dapat yang carbon, minta balik original dia aluminium. Sebab dah memang ringan pun. Jadi sebelum start patutnya tengok air ni dulu. Boleh agak di bawah start kan. Tengok air ni patutnya tak ada warna ni lah. Tak ada warna apa ni juga. Macam take ice lah. Okay, nak tengok enjin. Enjin RX-8 ni banyak pula jenis dia. Sekejap saya tutup pintu dulu. Jadi make sure penutup bateri ada. Ni ada. Yang ni selalu patah. Saya ni dah patah. Kalau dapat yang tak patah, alhamdulillah lah. Yang ni pun kalau boleh minta yang original ni. Original saya tak jual ke orang. Dah nak cari balik satu hal pula tak dapat. Yang ni pun dah warna macam ni, patut kena ganti lah. Ya?
Satu lagi tengok bag lah. Tengok bag betul-betul. Tengok coil. Ada coil saya ada ganti 4-4. Yang ni saya dah matikan sebab dah tak guna dah kan, dah tutup. Yang ni adalah apa nama benda ni? Dia panaskan enjin. Panaskan asap exhaust. Saya lupa nama dia. Dia buat bunyi bising tu sebelum enjin masa mesin enjin start. Eh, kereta saya ni enjin lama lah. Ataupun enjin low horsepower. Dia ada 1-2 je. Enjin high horsepower dia ada satu lagi ke bawah. Ada 3 port ni, 2 port. 1-2 yang satu lagi ada bawah lagi ni. Tu enjin high horsepower, 220 horsepower lah. Tu kalau agak enjin lah. Lain-lain tengok body accident lah. Sebab ni body aluminium kan. Dia tak boleh kalau accident tak boleh ketuk. Nak ketuk macam mana? Dia tak boleh petri. Dia aluminium. Bumbung aluminium, belakang pun aluminium. Nak tengok radiator dia, radiator kat bawah melintang. Jadi kalau dapat test, kena tunggu sampai kipas radiator tu berpusing kiri kanan. Ada dua kipas. Kalau salah satu tak pusing, enjin overheat lah. Sebab enjin dia aluminium, overheat habis lah, bye bye lah. Sekali tukar enjin RM7,000, harga itu harga tahun lepas. Sekarang tak tahu harga berapa. Bukan, tak tahulah. Dengan saya dah 3 kali tukar enjin, 3 kali kena RM7,000. Itu kat pengalaman saya lah. Tapi masa tukar tu macam-macam lah saya ubah. Saya belum pernah overhaul, saya cuma tukar enjin je. Ini minyak petrol saya hanya kekalkan RON 100 daripada Petron. Jadi dia senyap. Taklah kasarnya tu. Jadi guna Petron 100 ni dia macam mencuci karbon-karbon tu. Tu saya guna tuti juga, adalah tuti. Ya, itu tuti saya. Tuang sikit je. Ni tekan tu patut bonet belakang buka lah. Nah, ni kelat loceng saya. Kelat loceng tak pasang-pasang lagi. Ini tuti saya. Okey. Pen right tuang sikit je. Saya guna pen right. Clean burn cutting pria ni harga 100 lebih ni. Ke RM90 tak ingatlah. Nah, ni tuang tuti dalam ni, tuang dalam ni. Sebaiknya tuang sebelum tuang petrol lah. Ni pun aluminium lah. Ni aluminium. Bumbung aluminium. Pintu ni aluminium. Yang ni saya tak, ni sebesi. Ni aluminium. Ni aluminium. PCD dia 114. Boleh pakai rim Honda. Rim Honda saya tu boleh masuk sini. Satu lagi disc brake. Auto dia kecil sikit. Yang ni dah tukar manual. Nampak tak besar? Saya tak tahu saiz berapa. Ni rim 17 je. Asal 18. Suspension kena dapat adjustable bonus lah. Kalau dapat Bilstein ori pun simpan. Pun bonus jugalah. Okay. Saya tunjuk demo kalau enjin dah panas. Enjin dah panas, dia akan tengah dia. Dia tak akan ke kanan lagi lah. Kalau kanan dia overheat, kita bye-bye lah enjin. So, saya tunjuk enjin kalau dah panas. So, enjin dah panas. Sepatutnya sekali start jugalah. Tunggu fuel pump jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak sekali ya. So, nak cari reset. Kalau boleh dapat macam ni, tu tanda enjin okey lah. Satu lagi ni pun susah cari ni. Ni lampu kau jumpa simpan dulu. So dapat bonus ni satu lagi bawah ni. Ni ada anak dia lagi. Ada sambungan dekat depan. Saya minta dapat. Ni RE. RE Aminya. Ada lagi set depan ni daripada bawah dia ambil. Saya kalau dapat ori standard pun dah syukur dah sebenarnya. Ini enjin low power. 168 horsepower dia kalau standard kilang lah. Saya rasa kalau dyno ni 180. 175 ke. Sebab ni bukan. Ni enjin ketiga saya. Memang enjin bukan untuk lenjan lah. Enjin pusing-pusing JB je. Minyak saya guna. Saya tak mampu lah minyak apa tu. Idemitsu 1 liter RM120. Saya guna Mobil 1 ni dulu. Okay.
je lah kot. Tips RS8. Ni asal kala kelabu kita ni. Nampak? Ini tak modified. Standard dia. Ni nak make sure AC dengan RM10 boleh pergi 500 km. Yang ni tunggu bapak Jebon dah bagi harga murah FD2R punya half guard. So standard. Tak ada apa pun saya modify yang ni. Yang tu pun sebenarnya standard, modify kat handling je. Lain tak ada benda lah. Itu je lah dia tips untuk pakai RS8. Untuk siapa yang berminat pakai RS8. Assalamualaikum dan salam sejahtera.